syarat-syarat sah mayang yang ketujuh. Kita sekarang dalam memahamkan ibadah solat ni, sebab ini satu ibadat yang Nabi beritahu, kalau semayang ni baik, baru amal yang lain diterima. Kalau semayang ni dah rusak, semua amal itu. Kita walaupun dah kata orang semayang ni saya faham lah, dah ada masuk apa tip kat dalam. Tak saja dia jalan dah chicken lah tapi kita cuba nak perbaiki. Jadi sebelum kita masuk dalam hukum semayang, kita fahamkan syarat dia. Syarat ni perkakas. Ada perkakas yang kita dah belajar 5. Kalau ada pada kita, kita mesti semayang. Jangan, tak boleh tinggal langsung. Dan kalau tak silap saya, saya dah terangkan kaedah-kaedah ni daripada berdiri, duduk, miring, baring, ada tak? Jadi tak boleh tinggal. Sampailah mata, sampailah apa yang dalam hati. Kalau 5 syarat kita ada, tak bolehlah. Walhasilnya, selagi akal kita sihat, kita kenal waktu, tak boleh tinggalkan saya. Walau apa yang termampu oleh kita. Mana yang payah, tak payahlah kita buat. Saya nak angkat untuk payah, saya nak tidak payah, mana payah lah, tak payah. Jadi sekarang kita dalam memahamkan syarat-syarat sahih. Dia ada 10. Ini tak 10. Kurang salah satu daripadanya, yang kita tak faham. Jadi sekarang yang ke-7. Menutup aurat. Syarat sah semayang menutup aurat. Aurat mesti ditutup daripada takbiratul ihram sampai salam. Sudah takbir sebelum salam terbuka aurat tak sah semayang. Kecuali terbuka tu macam sikit-sikit yang kita boleh tutup dengan tidak banyak gerak. Itu boleh tutupkan. Ini nanti kita akan buka. Ni bukan boleh cakap macam ni aja. Kata satu tu panjang dia punya huraian ni. Dia punya masalah. Itulah kita tekan fikir. Jadi aurat ni, aurat perempuan merdeka macam kita ni ada 5. Aurat perempuan merdeka, kita merdeka mana ada apa sekarang. Aurat dalam semayang yang boleh dilihat aurat kita dalam semayang yang boleh dilihat muka, muka pun kata lama kalau awak pakai telkom untuk lagu ni. Ini tau, ini ada ulama kata leher, muka, leher. Tapi kalau kat uduk, mesti sampai bawah sini. Tapi kalau telkom, ini kira leher. Jadi kat tulang dagu ni. Ini sebagai telkom ni. Tidak ada rambut-rambut yang nampak. Jadi ini muka dia boleh lihat dan dua pergelangan tangan. Ini yang dia boleh lihat. Lain nunggu, ini aurat dalam semayang. Aurat di luar semayang, semua seluruhannya. Kalau jadi fitnah, mesti tutup lah. Macam, negeri mana yang nampak semua itu yang dikenakan? Warna lampu. Pakai saya tak tahulah mana negeri. Kalau orang tengok kita, boleh jadi fitnah? Tutup semua. Boleh jadi fitnah lah. Sampai orang masuk. Kalau masuk longkang, itu mesti tutuplah. Kalau tak ada apa-apa, macam dalam semayang dalam. Kalau apa, orang ihram pun tak tutup muka. Tapi masalah kaki mesti pakai stokin ke. Tak apa yang tengok kaki kita. Berapa cantik kaki kita. Kalau kaki awak cantik, ada gelang, ada cincin, mesti tutup.
ada jalan bunyi kuncung, itu mesti tutup. Yang kedua, yang ketiga, aurat kita sesama perempuan, sama perempuan Islam, sama perempuan Islam antara pusat dan lutut. Yang keempat, aurat kita terhadap perempuan kafir. Lain tak? Perempuan Islam lain, perempuan kafir lain. Pakaian semasa bekerja. Awak kerja pakai apa? Tak kata blaus ke apa? Itu tak boleh pakai. Tak boleh dengan berkembang, ingat tak punya telur. Dulu punya bawa telur tau. Tak boleh, tak boleh. Tapi sekarang berkembang pun depan kamera orang tak kisah. Tak kisah Bila lah tidak akhir zaman ni. Dan diangkat malu pada wanita. Wanita dah tak ada malu. Padahal handphone sejuk, perempuan itu kenapa sejuk, ya Allah, sanggup. Aurat perempuan terhadap lelaki mahram dia. Bapak dia, datuk, apa ke abang dia, antara pusat dan itu. Jadi kalau nak berkembang pun kat rumah, yang ada abang, yang ada bapak, tak kisah, tak harap. Kalau baik, kita balik pada semayang ni. Sekarang macam mana masalah saya ni? Saya tengah semayang, telefon buka. Boleh tak awak tarik dengan tidak banyak gerak? Kalau boleh, boleh nak tunggu. Tapi kalau dah tak boleh, dah keluar daripada lubang kepala, dah sudah cintai, dah tak boleh nak tarik nanti banyak, apa kata orang gerak, okeylah batalkan. Tapi kalau saya sujud di kipas angin, habis pun terukung pun sujud. Boleh tak awak bangun? Satu kali tolak. Dapat. Tolak ini dah dua tau. Tak boleh. Tolak ya. Tapi kalau macam itu kalau kita semayang bawa kipas angin, caranya pegang tentu. Pegang. Sujud, pegang. Apa ni pegang, jadi dia. Tak ditiup angin. Pegang. Tak, insyaAllah kalau awak pegang awak sujud ni, tak ada. Ni bangsa sujud tangan gini. Pasal kata orang lah, orang mana tak tahu lah tangan ni mesti kena ikat mayang. Kata orang, tak ada dia. Beralas pun tak perlu juga, tak ada beralas daya je. Kalau dah tangan nak kena tegas mayang, kaki nak kena tegas mayang, masuk sujud. Kalau terlapik, kalau tangan kuih-kuih, kaki kuih-kuih. Kalau pergi Mekah tu nak pakai tu, kalau nak sunat, tidak pakai.
pakai jelkung putih. Kalau kita tengok tali melintang penonton. Dia pergi ukuf Arafah atau orang-orang yang tukang sikit semayang. Apa jika semayang ke siplat, rasa di sini. Tak elok lah, tak elok. Ya, kita nak pakai sesuatu, kita cuba tengok cermin atau panggil orang. Buka lampu pun tengok, nampak tak bayangan. Kau nampak jangan pakai lah. Kau tak nampak lah, tapi pakai. Kita nak dapat sunat, tapi kita dapat yang haram. Kadang-kadang kita tak perasan. Kadang-kadang kalau kita ada orang lah, dia pakai baju gini, kain ni jarang tau. Tapi tak pakai kain dalam. Kau dia jalan lalu di dalam. Tak elok lah. Apa-apa kita nak pakai. Apakah korang bokok dulu tengok. Nampak tak aku tak nak pakai kain dalam lagi. Panas lah. Nampak tak pergi dekat cahaya. Nampak okey lah. Kan tak boleh, boleh. Jangan sampai nampak. Satu lagi saya perhatikan sekarang punya passionnya budak-budak ni. Dia pakai seluar, okey lah. Tapi yang ada telah ketat. Sampai nampak kaki je, satu. Kedua, dia dah pakai seluar. Walaupun seluar tu longgar, tapi dia pakai blouse. Atas, tak tutup punggung. Awak nak pakai seluar yang lebar boleh, tapi mau kata-kata orang baju tu panjang lah. Jadi kalau awak semayang pun ni, awak hijun, tak terlalu berjalan. Tak pekah pun sedang. Kadang orang tak perasan lah. Orang dah pakai baju pendek, tapi pakai telekom pendek. Bila sujud, tegang awak. Bila sujud, semua nak jadi ketat. Walaupun kita sama-sama perempuan, tapi tak tahu saya. Sebab tutup aurat ni tak boleh jarang, tak boleh terbuka satu, tak boleh jarang, tak boleh ketat. Jadi, awak nak pakai apa fashion, pakailah. Jangan ketat, jangan jarang, jangan koyak. Kalau awak dah tak pakai koyak lagi, dulu ya, berlebur. Koyak tepi, koyak depan, koyak ni saya dengar 27 inci lah. Kalau tak, saya pun tak pernah ukur dari mana ke mana. Pasal benda tu dah ketat, jadi kau tak koyak, tapi jalan. Jadi, koyak. Ya ni, saya dah baru-baru pakai koyak. Pakai kain koyak. Koyak depan lah koyak, belakang koyak. Semua di koyak ni lah. Dulu. Dapur depan awak, belakang. Lepas belakang tepi pula kita tengah jalan. Pesin lah sekadar. Ada orang tu pakai baju, butang dia terbuka. Saya tegur, dia kata, butang terbuka. Dia cakap apa? Pesin. Memang sengaja buka. Ya, kan? Dia ada tegur, dia tak faham lah, Sebab besok di akhirat banyak yang menyesal. Sebab wanita ni, sama buat orang. Sebab banyak dah pilihan dalam neraka, wanita dan perempuan. Sama pasal aurat, sebab kita punya, saya tak bawa ni hari. Saya agaknya belum dapat lagi. Saya tadi bawa, tak bawa. Tak apa, tak bukan. Nak cakap macam tu. Jadi, dalam situ ada bab-bab aurat, banyak larangan kepada wanita yang tidak terlarang kepada lelaki. Jadi wanita tak tahu, kita banyak wanita masuk neraka. Satu, lagi yang dalam neraka banyak apa orang fakir. Fakir apa dari ilmu, tak tahu. Tak tahu salah, tengok orang buat kita buat. Tiru orang. Jadi itulah dikatakan bab aurat tadi. Ada lima, jadi kalau dalam bayang, kalau boleh kita selamatkan, kita selamatkan kan. Kalau tak banyak gerak, tapi kalau dah banyak gerak, kita buka aurat, kita tak salah. Sekarang kita